Hi guys, so today I nak buat makeup tutorial Korean look. So let's start. First kali I pakai Sulwhasoo Brightening baby cushion code 23 Natural Beach. So ya, dia baby cushion macam ni. Dia glowing tau. Memang cantik. Sebab tu I suka gila BB cushion ni. Recommended. So ya, dah settle untuk base makeup base. So let's go to contour. Untuk contour I pakai from the Balm contour, the Balm Bahama Mama. This one memang the best. Memang cantik colour dia. And I pakai brush ni from Tarte. So I ambil yang kecil ni. Nak contour hidung. Nanti I akan blend. Jangan risau. Dia ambil yang besar ni, blend kat sini. Kalau tak cukup kat belah sini, tambah. Dah siap untuk contour hidung. Oh, belum. I nak letak contour stick punya highlighter. Ni contour stick. Dah. Ni. Ni from NYX. I letak kat sini. Kat sini. Then I ambil sponge, blend. Dah siap. Okay, next blusher. I skip contour kat pipi tau. So sebab I tak nak nampak macam gelap sangat. So I skip. I terus pergi blusher. This one I pakai from Etude House. Code Sweet Coral Candy. Memang sweet, memang comel dia punya blusher. I suka. I beli sampai 3 tau. Semua shade I beli. Okay,
Okay, kalau ni nampak macam terang sangat, jangan risau. Nanti sekejap lagi I akan blend. Makeup is all about blend. Blend. Baru nampak cantik. Okay, jangan terkejut okay. Nampak macam pelik sikit. Okay, I akan ambil brush besar macam ni. I akan blend. See, beza kan? Ni dengan ni. Blend je. Sampai puas hati. Sampai dia akan jadi soft je kat situ. I tengok kamera. Ni kamera. Ni lens, sorry. Ni lens. Ni screen. Sebab tu I tengok kat atas screen. So I nak tengok macam, so that nampak macam apa, I buat screen ni buat macam mirror. See, dah blend. Beza kan dengan tadi dengan sekarang. So kalau rasa macam pekat lagi, blend lagi. Satu lagi tips, kalau tak nak bagi nampak terang sangat lagi, ambil sponge, blend dengan sponge. Ada lagi yang ada sponge yang ada foundation, ambil sponge tu, blend dengan kat pipi yang ada blusher. Dab macam ni. Jangan macam ni. Dab. Jangan tarik, I mean like jangan tarik, okay? Dab. Okay, see? Dia dah blend kan? Dah soft je. Macam pipi nature blush. Okay, and then I akan pergi ke eyebrow. Untuk eyebrow, I pakai Tarte coat medium brown. This one panggil Amazonian clay waterproof brow moss. I don't know how to pronounce, sorry. Okay, so I akan buat macam ni. Okay, first sekali I akan buat kat tail sekali, dekat tail dia, kat ujung ni. Panggil tail ke? Okay. And then buat kat depan ni. Blend. Sekejap lagi I akan conceal dengan concealer. I nak conceal my eyebrow. I guna from L'Oreal Infallible Full Wear. So ambil sikit je, ambil kat sini macam I buat ni. Okay, kalau tak cukup
Ambil lagi. And then I akan blend guna brush ni from Real Technique. See shape kan? Nampak shape. Nampak shape cantik. Blend lagi, okay? Blend. I suka sebab blend. Okay, blend lagi sampai dia smooth je. Okay, beza kan? Dengan conceal dengan tak conceal. Beza. So I akan buat ni, and then siap I akan pergi buat eyeshadow pula. Okay, dah siap eyebrow. I lupa I tertinggal highlighter. I pakai from the Balm juga. This one. Nak ambil dah. Hit to the pan. Berjaya. Okay, I akan letakkan my cheekbone. Kat hidung. Kat bibir. Kat dagu. Kat hidung lagi. Okay. See, glowing. And then eyeshadow. Untuk eyeshadow palette, I pakai from Etude House. Code Play Color Eyes, code Pink Blossom, range yang Hype Blossom je. So macam ni dia punya colour, memang cantik. Pink. So today I akan guna this one. And then I akan ambil shimmer ni. See? And memang kilat lah shimmer. Okay, and then I akan ambil pink ni, letak kat bawah. And then I ambil this one yang brush kecil.
letak shimmer kat bawah ni. Dah siap untuk eyeshadow. So I nak pakai eyeliner tapi I tak reti pakai eyeliner. Tak reti sangat. So maybe I skip kot. Skip lah. I nak pakai eyelashes. Okay, untuk lipstick I pakai dua ni. I combine. First kali yang ni from Etude House Fixing Tint kod 01 Analog Rose. This one I pakai dulu. And then I pakai from Silkygirl Matte Junkie Lip Cream kod 08. I letak kat tengah. Dah siap untuk Korean look. Dan blend lagi lah. Okay, dah siap. Inilah Korean look I. I could say I never dare to think about you in that way, but I would be lying. And I pretend I'm happy for you when you find some dude to take home. But I won't deny that in the midst of the